Duk bunyi batuk. Saya minta maaf ni. Pengalaman je lah. Pengalaman duk tengok-tengok. Biasanya batuk ni tak boleh lebih sebulan. Kalau lebih sebulan, 2 benda je. Sama ada penyakit batuk tu, paru-paru apa semua lah. Ataupun ada gangguan. Yang tu dah biasa buat dah. Oh. Biasa 2 kali aku buat. Kita tak tahu lah. Kalau nak ikut. Lah ni Kak rasa apa masuk kedai saya ni? Tak tahu apa. Rasa tenang ke, tak tenang ke, geram, marah ke, biasa je. Oh, Allah, 17 tu lama Pak. Dia memang doktor pun kalau nak kata buat ujian TV ni dah berapa kali. Tapi memang tak ada. Tak ada no? Tengok kuman pun tak ada sini. Saya takut benda pokok macam tu lah. Tak apa. Rasa macam tu lah. Tak apa, saya dah doa siap dah produk saya tu untuk servis balik semua ni. Termasuk juga akan buat. Lah ni, minyak sauda tu sentiasa ada kat tangan Kak. Di mana Kak bawa, bila Kak rasa gatal je Kak spray trick. Memang kata batuk kan, bila Kak rasa gatal je Kak spray trick. Dia tak ada benda sikit sini. Allah kesiannya lah. Tak apa. Dia batuk-batuk rupanya ada macam tersangkut. Itulah saya duk siap dah. Lepas tu Kak punya hati pun bengkak. Standby. Takut jadi kuning pula lagi. Penyakit kuning pula ni. Bila kuman masuk ni. Busuk sangat. Tulang Kak pun kurang kalsium. Nanti Kak sakit sendi. Perut Kak pun banyak asid. Standby gastrik. Kulit kurang vitamin atau alergik. Kolesterol ada sebelah kiri. Hempedu sumbat sebelah kiri. Buah pinggang sebelah kanan. Air kecing tak kotor sangat.